Bagaimana cara nak top up dekat app Stonewall? Senang saja. First, login masuk app Stonewall 2.0. Logo dia macam ni guys. Nak login, masukkan IC ataupun pasport anda dan kemudian masukkanlah password. Untuk kali pertama, anda akan diminta untuk create password dulu. Lepas dah create password, anda akan login masuk dalam apps tu dan dia akan minta anda pula untuk create Wow Cash PIN. Ini adalah PIN keselamatan. Jika anda nak buat apa-apa transaksi nanti dekat dalam apps, dia akan minta anda masukkan PIN keselamatan tu. Okey, bagaimana nak top up? Senang saja. Pertama, klik button top up ni. Kemudian, klik select amount. Pilihlah berapa jumlah yang anda nak top up. Lepas tu, pilih payment method. Anda boleh buat bayaran sama ada dekat Wow Cash, internet banking, kad debit ataupun credit card ataupun e-wallet. Kemudian anda klik proceed to payment. Jika anda pilih internet banking, maka anda boleh pilihlah bank apa yang anda nak buat pembayaran. Lepas tu, klik pay. Teruskan je dekat bahagian pembayaran macam biasa. Lepas dah selesai saja transaksi, dia akan loading lah untuk proses. Anda tunggu saja, jangan ke mana-mana. Lepas dah selesai, dalam masa 3 minit biasanya duit akan masuk dekat dalam credit balance anda di sini. Kalau dah 3 minit masih tak apa-apa dekat situ, anda boleh refresh. Pull untuk refresh ataupun klik button refresh dekat bahagian bawah sekali. Lepas kredit dah ada, and then barulah anda perlu subscribe untuk dapatkan data internet pula. Klik je button sebelah tu. Pilih plan apa yang anda nak. Kemudian klik subscribe. Bila dah langgan plan data, macam biasa dalam masa 3 minit, plan tu akan muncul dekat bahagian bawah ni. Anda boleh semak baki data dan juga tempoh bila plan data anda akan tamat. Pastikan anda top up lagi sebelum plan data anda tamat. Rujuk dekat validity ni. Okey. Jadi anda hanya perlu top up saja sebab bila tempoh harinya tu dah kosong, maka automatic sistem akan auto renew plan data yang sama dengan tolak kredit yang anda baru top up tadi tu. Data yang tak habis dia akan bawa ke depan.